灰原くん、灰原。Tem que ficar mais. Vila meta mai, langka nang vila, apa kata rasa? Lakte kanam padi ganu, arkai mekai katan dera goda, kian awa inna manusia, meva tamai dingat teram keran ni. Jadi dah mai coil gun ni liat. हमारे यहाँ पे रास्ता मैं तो ना दिए ना यहाँ पे घोड़ी कर ला दिए ना सूजी और मैं इन्ना मैं बात में हमारे मैं तो ना अभी ला कोई ले ले रखाने में क्या नहीं आती है ना अने मेरा कपड़ा रास्ते में बाड़ी वैरी करना आई इन्ना ने Kalau ini nanti jangan rasa. Oh, kalau nama di nama ada kerana mana? Hai, kau besar naik. Jadi, aku akan nama di nama. Kalau ini ada besar naik. Mungkin kalau ini ada kerana dia ni. Jadi, baru. Api rapi kan? Pelajaran nak kita buat apa lagi? Nama, macam mana? Supaya buat apa? Apa dah? Saya juga orang rasa kita nak kacau. Tahu rupa lagi kan? Pada ini apa? Kamu orang buat apa? Jaya apa? Anak mana?